Ah. Wow. Sultan Ibrahim. Ben, senyum Ben. Ah. Mana kamu? Gini Ben, gini tangannya Ben. Jangan lupa subscribe. Ah, si Ben masih senyum aja dia. Mau lempar di mana saya nih? Hey. Ben. Itu tuh bapak dapat. Mana? Wah. Hey, dapat. Sultan Ibrahim. Apa itu bunyinya? Apa bayat? Joget lagi. Oke. Okay. Udah mana? Yang di sini. Sini. Sini Ben, jogetnya Ben, sini. Di kamera sini jogetnya. Joget. Udah? Ah, udah katanya. Bayat. Bayat terus sih Ben mah. Oh, pegang jorannya, Ben. Wih. Siap angkat strike, Ben. Coba lihat. Lihat gini. Tuh, ini Ipin Seripin. Ayo. Tuh lihat. Jalan-jalan Ipin. Sini, jogetnya gimana? Coba tuh. Buruk. Buru tuh. Hmm. Ikut sok tuh. Ini ada di YouTube ini. Ntar di iniin. Itu chat. Iya. Ntar di ini nih. Awas punya Om Ahmad ini. Awas. Allah يجي سورة لنا جاور هنا حيتك الا يجي سورة عم التاش صور كم هذا بنقطة هلا يا عيون
لوسن اخ طبي حقي ايوه ثورو ثورو ان شاء الله ما شاء الله ستريك باي اي مالك ايه بدك تسيبها تعالي خلاص sudah di bawah dia. Mantap bos. Thank you. Lanjut. Tapi apa sket? لا عشان يا ورا طيزه